Wah. Potong Ya. kayu buat apa ke? Oh, kita nak kasih potong kayu hari ini. Angges yang dapat ini ya. Sekilo so daripada Mostek motor. Mostek Motor. Wah, sangat baik. Wah. Sebab apa? Kenapa dia sangat baik tau? Sebab sangat tajam. Kalau kita kerja perabot punya orang mesti mau pakai satu ini. Tengok ni nipis punya pun boleh tebal punya pun boleh. Kita tengok. Tebal tak? Wah, tebal. Tebal Tengok sini. Sekejap saja. Okey. Settle tak? Sangat tebal tak? Kuat. Minat ke? Minat? Kalau minat aja, harga sangat murah daripada Mostek Motor. Kalau minat aja, boleh beg kuning dekat bawah. 7 inci 7 inci. Okay, 7 inci. Jangan lupa follow, like, save. Bye-bye.